masuk balik dalam. Cuba ke sebelah kanan. Pendek saja. Miss pass terus pada hujung, disambar oleh pertahanan Pantera Hoka RC. Balik ke sebelah kanan untuk serangan pertama Pantera. Hai, miss ball pula, loose pass. Jadi siapa dapat membaca. Set up di tengah padang. Switching ke sebelah kanan. Ada ekstra. Looping gagal dilakukan. Dia berdekatkan main di sini nombor 10 Syarul bin Muhaini sebentar tadi. Untuk Pantera RC di bawah coach Cik Abdul Rahim bin Don, dibantu oleh Cik Rushdan Kalimullah bin Hizir. Jackal dikesan dan dibenarkan oleh pengadil Saudara Ahmad Nazri di tengah padang. Bali penalti pada PDRM. Gerakan pertama PDRM sebelah kanan. Sebelah hujung menuju kepada try line. Dibenarkan oleh pengadil. Main di sini nombor 17. Lima mata yang pertama untuk PDRM Blues. Ramai peminat PDRM Blues ni saya tahu. Antara penonton-penonton besar yang sering masuk ke siaran-siaran live diawakan oleh ROTV ialah apabila melibatkan pasukan-pasukan seperti Polis Diraja Malaysia, Black Hawks, JLJ. Ramai yang menonton daripada ahli keluarga yang dekat hingga yang kejauhan, mungkin merindukan kelibat-kelibat pemain-pemain yang terlibat. Ada sedikit knock on dari PDRM Blues. Sebelah kanan. Pendek kembali kepada Pantera Hoka. Menarik kita lihatkan permainan yang ditunjukkan oleh Pantera Hoka sebenarnya. Tak banyak yang expect apa-apa dari pasukan ini, tapi daripada speed dan juga corak permainan, daripada handling yang mereka tunjukkan, agak convincing untuk sekurang-kurangnya memberikan tentangan yang baik kepada PDRM Blues. PDRM Blues melebar sehingga ke hujung. Terlibat Dinesh Warren Krishnan juga berada di camp RMP Blues ni. Line out. Terus libatkan. Pendek saja daripada Ayin. Terus masuk ke dalam. Larian mengedukan daripada gantung. Oh, sayang sekali. Balik kepada penguasaan Pantera Hoka. Juga ada dalam senarai pemain PDRM Blues ialah Hazwan Zuhairi, Mat Zizi, KA Putih. Serap masuk, berikan lebih lagi tentangan dan juga colours dalam kejohanan ini. Tahniah kita ucapkan kepada PDRM Blues menyenaraikan Azwar Mat Zizi dalam pasukan. Dalam senarai main mereka ada Cik Pong, itu juga Ken, jersey nombor 5 tu.
very familiar face. Cik Din jersi nombor 3, Abrar main jersi nombor 1 dan juga Pekan maka jersi nombor 11. Dan antara kelibat yang paling dikenali untuk PDRM ialah scrum half. Senior mereka ni yang megang bola sambil bercakap-cakap. Di belakang bola tu macam ada orang nak boleh baca dia punya call. Iaitu Ayin. Scrum down untuk PDRM. Dibakar oleh Ayin. Terus menuju kepada Alif. Looping tidak menjadi. Bali recovery ke sebelah kiri oleh Panjang. Bali lebarkan ke sebelah kanan. Tengah padang. Hands yang baik. Momentum yang baik juga daripada PDRM Blues. Looping untuk ditamatkan di hujung. Sekali lagi saya kira daripada Romy. Dua kali beliau mendapat bola. 10 mata beliau berikan kepada PDRM Blues. 10-0 dahuli Pantera Hoka setakat ini. Pada anda yang baru saja bersama kami, ini bukan perlawanan yang ketiga dalam kejohanan Edwin Tens 2024 di hari pertama, hari perlawanan-perlawanan peringkat pool dengan dibahagikan pada kategori Men's Open Pool A, B, C dan juga D. Manakala kategori veteran ada Pool A dan juga Pool B. Kesemuanya 32 perlawanan akan berlangsung sepanjang hari ini dari 8 pagi sehingga ke 6 petang nanti. Untuk kategori veteran, perlawanan-perlawanan akan ditamatkan pada hari ini juga, satu hari sahaja seperti tahun-tahun terdahulu. Dan setengah daripada perlawanan peringkat kumpulan akan bersambung di hari kedua esok untuk kategori Men's Open. Dan daripada susunan jadual dan juga perlawanan sepanjang kejohanan yang dilihat, dua-dua hari ini akan tamat sekitar 5.30 dan juga 6 sebegitu. So kita ada banyak matahari yang dapat kita gunakan untuk sepanjang kejohanan ini, melibatkan 24 pasukan yang bertanding. Terima kasih kepada tuan-tuan yang baru saja masuk. Pada yang tertanya-tanya bilakah pasukan anda yang bermain, bolehlah cek jadual kejohanan di Facebook Edwin Tens dengan jadual perlawanan dan juga schedule dan juga pasukan-pasukan yang bertanding. Nokon pula daripada Pantera Hoka. Kembali lebarkan oleh Bear. Bear terus saja cari Ayan di sebelah kiri. Kembali looping, pusing-pusing, pendek pas daripada Alif. Terus mencari Panjang di sebelah kiri ini. Senarai nama pendek saja, main nama-nama pemain yang dihantar kepada saya daripada RM Blues. It's okay. Baik bola daripada Ken. Lakan rak. Bali dilebarkan oleh Alif ke sebelah kanan. Baik. Hampir lompat. Bali kepada winger utama. Hat-trick try daripada Romy. Tiga kali dapat bola, tiga kali try. Ambil nama dia. Juga berada dalam senarai PDRM laju sini nombor 16 Kole. Salah dari sebelah ni. Ya betul lah, memang dia. Tamat separuh masa pertama. PDRM di hadapan 19-0. Perlawanan sebelah sini akan melibatkan satu lagi pasukan ataupun dua lagi pasukan di Pool B, iaitu Ipoh Lions menentang MBJB City Boys. Masuk-masuk geng Ipoh, masuk-masuk geng Johor, geng JB, MBJB. Tahun ketiga saya rasa daripada mula MBJB edisi dah menyertai kejohanan ini. Sejak daripada itu mereka tiap-tiap tahun hantar tim, jadikan Taiping ini sebagai destinasi utama dalam kalender MBJB City Boys setiap tahun. Tahniah dan terima kasih. Saya pasti bagi pihak Edwardin Tiger RC keseluruhannya happy dengan komitmen yang diberikan oleh MBJB City Boys datang tiap-tiap tahun ke Edwardin Tens
di Taiping. Sekali lagi shout untuk anda yang berada di Kuala Kangsar, Ipoh ataupun yang berdekatan di utara tanah air, di Pulau Pinang maupun di Kedah. Boleh jumpa-jumpa turun ke Taiping, taklah jauh mana pun, jika anda ingin melihat kelibat pemain-pemain superstar negara. Semuanya turun di Taiping ini. Cuma mereka bermain di pasukan-pasukan yang berbeza. Setengah bermain di sana, tengah bermain sini. Putih main dengan polis Diraja Malaysia. Goncang juga bermain dengan polis Diraja Malaysia. Kole juga dengan PDRM. Dengan kelibat pemain Serdang Angels juga akan bermain. Antara pasukan-pasukan utama yang mencari kejohanan. Belum lagi, belum masuk Royal Town Warrior lagi. Ha, JLG Diraja, Nostar United, uhuh, Black Hawk dan juga MBSA Blue Pelican. Semuanya ada. Semua akan melibatkan nama-nama player-player besar di kejohanan. Itulah yang menjadi tarikan utama Edwin Tens Saban tahun. Bali aksi tengah padang. Penalti untuk Pantera Hoka. Masuk kembali ke dalam. Adi pegang. Berada di skrin ialah main jersey nombor 5 Muhammad Amirul Azhari. Berjalan saja menuju kerak. Dilewakan sebelah kiri. Pendek terus menuju kepada Syarul Bimahawani. Bali switching kembali pelan side. Dami yang cuba lakukan. Terpancut pula bola daripada pegangan. Letakkan pertama, kedua dan juga ketiga daripada Cik Pong. Dan benarkan ada first knock on. Scrum down dengan bola di tangan Pekan Majlis Sinumu 11. Masukkan Abruar Majlis Sinumu 1 itu juga di dalam scrum. Untuk Pantera Hoka ialah Majlis Sinumu 2 Mat Muizuddin Fikri Abid Lukman Hakim, dan juga nombor 7 di second row itu Mat Syakir bin Sopian. Dia punya nombor tu pun dah color orange. Dah sama-sama dah. Nak kena jersey baru ni Pantera ni kan. Kabur dah nombor tu, tak nampak. Dan dilewatkan terus ke hujung. Membuka langkah. Terlepas kali ini. Leon, good option. Nak mau bermain, nak benarkan oleh referee. Bali memberi scrum down di sebelah hujung. Announcement daripada MC kejohanan saudara Oli untuk secara langsung dibawakan oleh ROTV di kejohanan Edwin Test 2024 bawah penaja utama SNI Group. Di bawah tournament director saudara Iskandar Tiger dan referee manager Nick Muhammad Ramdan Nick Abdullah. Scrum down Pantera Hoka. Satu try untuk mereka sudah pasti akan begitu membawa kegembiraan. Bukan calang-calang senarai pemain yang dibawa turun oleh PDRM dalam kejohanan ini. Dan dilebarkan sebelah kiri. Masuk kembali ke dalam. Dami baik. Tapi Dami statik. Sebelah kanan. Letakkan ayah seterusnya di sebelah kanan. Tak kenakan oleh pengadil. Baik, saya sudah kira. Takkan di sebelah kanan. Libatkan main jersey nombor 8 Muaidin Muzakir sebentar tadi. Balik scrum down untuk Pantera Hoka.
Bola di tangan Doni Bulinta. Doni masukkan bola sebelah kiri. Leon knock back. Tidak, knock on Rahmat Nazri. Sekarang 17-0 terlihat di papan skor di hujung sana, di bawah players tunnel. DRM ke sebelah kanan. Masuk ke dalam Azwan Zuhairi Mazizi. Di sini 19. Bali lebarkan ke sebelah kiri oleh Pekan. Masuk ke bahagian tengah ialah Abam. Switching ke sebelah kanan. Travel ke belakang. Kejam-kejam berlaku. Recovery yang baik daripada pertahanan Pantera Hoka. Terus saja dilebarkan oleh Mat Syami Aiman untuk safe play, tendangan ke belakang. Recovery daripada Pekan. Double tackle ke atas beliau. Short pass daripada Abam ke sebelah kanan. Offload ke sebelah kiri mencari Din. Ada advantage offside. Bermain pendek, short passes menuju kepada Kole di sebelah kiri. Hands tidak, Abrar masuk kembali ke dalam. Play on. Jing side step 2-3 daripada Putih. Tidak berjaya untuk memecahkan pertahanan Pantera Hoka. Nice pass kali ini. Good running line and offload. Tidak, masih terlepas juga. Gantung ke sebelah kanan. Ada lubang. Pendek. Nice pass. Hands terus menuju ke Din di sebelah kanan ini. Tapi ada forward pass di pengakhir pass tersebut. Sudah saya kira, jangan dipandang rendah Pantera Hoka ini. Good drifting line daripada defending line daripada mereka. Sukan main di sini 9, iaitu Muhammad Muhaimin bin Muhammad Zaki untuk menggantikan Doni Bulinta yang dah kepenatan. Ground down Mohd Muhaimin ke sebelah kanan. Clearance kick. Cari line out. Nice play daripada Pantera Hoka. No quick throw kata Mat Nazri. Line out daripada PDRM Blues daripada tengah padang ke belakang sedikit. Cermat line out. Terus lebarkan oleh Pekan. Miss pass terus ke hujung. Hands terus kepada Putih. One side step, good tackle di sebelah kiri sana. Masih lagi Azwan Zuhairi memegang bola ke sebelah kanan. Kembali untuk second reset. Hands daripada Kohli. Jaya di recover sebelah kanan. Terus kepada Ken. Nice pass daripada Ken. Dia hujung. Ada lubang yang dijumpai oleh Panjang di hujung sini. Side step meletup daripada Panjang. Tembus di bahagian tengah untuk memberikan try yang seterusnya pada PDRM Blues.
Menamatkan perlawanan di antara kedua pasukan dengan keputusan akhir PDRM Blues 24 Pantera Hoka 0. Tahniah kepada pasukan. Mereka akan berehat untuk perlawanan kedua mereka yang